Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni saya nak share resepi ayam masak serai ala Thai. Okey, mula-mula perasakan ayam dengan sedikit garam dan serbuk kunyit. Gaul sampai betul-betul sebati. Lepas tu, panaskan minyak dan goreng ayam. Goreng ayam ni dengan api sederhana je. Jangan guna api besar, nanti ayam cepat hangit. Bila dah keperangan, boleh alih. Masa menggoreng ni agak-agak dalam 7 ke 10 minit. Bila dah betul-betul masak, boleh angkat. Okey, lepas tu masukkan bawang putih, bawang besar, cili api Thai dan cili merah yang dibuang biji ke dalam pengisar. Dan kita akan kisar bahan-bahan ni sampai separa lumat. Okey, lepas tu panaskan sedikit minyak. Kalau boleh guna minyak goreng ayam tadi. Dan tumis bahan kisar ni sampai naik minyak. Kemudian masukkan serai yang sudah diketuk. Serai ni ambil bahagian yang putih tu je. Dan kacau sebati dan masukkan daun limau purut. Daun ni saya hiris nipis, elakkan ambil bahagian batang tengah daun tu sebab bahagian tu agak pahit. Lepas tu masukkan sedikit air untuk bagi berkuah, sos tiram ataupun sos seafood, mana-mana pun boleh. Dan sos ikan untuk bagi rasa masin. Kalau tak ada sos ikan tak apa, boleh ganti je dengan garam. Kacau sampai betul-betul sebati dan naik minyak. Lepas tu baru masukkan ayam yang kita dah goreng tadi. Kacau sampai betul-betul sebati. Resepi ni memang sangat senang dan lainlah sikit daripada resepi-resepi ayam yang kita biasa makan kan. Last sekali, tutup api dan perah sedikit limau nipis untuk bagi rasa fresh. Pastikan perah jus limau nipis ni lepas api dah ditutup untuk elakkan rasa pahit. Okey, dah siap. Senang sangat kan? Sebelum tu, jangan lupa subscribe channel Limau Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Korang jangan lupa try, okey? Senang je kan? Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe Limau Nipis di YouTube channel kami, follow dan like Facebook page Limau Nipis, serta follow Instagram account Limau Nipis official. Terima kasih.